Alright, okay. So, okay, salam sejahtera dan selamat datang. Tahniah kerana anda berjaya tempuhi minggu yang ketiga. Welcome back everyone. Alright, so without further ado, kita dah sampai ke topik yang ketiga. Dan as usual, saya akan perkenalkan kita punya local expert ataupun pakar tempatan kita dan kedatangan khas daripada UNIMAT. Iaitu TS Dr. Nur Shah ZWC. Jadi beliau ni saya terangkan sedikit lah apa yang menarik mengenai beliau. Dia merupakan pensyarahan di Fakulti Teknologi Kejuruteraan Mekanikal, juga merupakan timbalan pengarah kepada di Pusat Pembangunan dan Perkhidmatan Pelajar di UNIMAT. Jadi background Dr. Nur Shah ni adalah master dan juga PhD di dalam Mechanical Engineering, khusus untuk Energy Efficient Campus Recycling. Jadi memang tak salah kita punya pakar tempatan kita kali ni datangkan khas untuk membawa tajuk mengenai recycling ni lah dan beliau masih muda lagi, berumur 32 tahun. Okey, terima kasih Dr. Nur Shah kerana sudi meluangkan masa dengan kita pada petang ni lah pada minggu ni sebenarnya. And I would like to welcome also Dr. Enzo Membina from Waste Europe, Ms. Kadri Khalif from Kitar Clean, Let's Do It, Mr. Nico Alino from Gaya Asia Pacific region from the Philippines, dan terima kasih juga kepada Ms. Ira Jalil dan Ms. Rima Agustina from Treasurer World for the technical expert. For the technical assistant, right? So saya Cik Nani sebagai pemimpin sebagai moderator dan host anda lah untuk bengkel seterusnya. Okey, jadi seperti yang maklum, apakah objektif utama bengkel kita? Of course, untuk faham apa itu sistem sifat dan kepentingannya dan memahami bagaimana pengurusan sisa sampah terkini untuk kita ubah untuk masa hadapan. Jadi minggu satu kita go through apa itu pengasingannya, minggu kedua di sebalik greenwashing, dan minggu ketiga ni adalah mengenai kita semula apa yang perlu dan tak perlu buat dan macam mana keputusan yang sebenarnya. Jadi di sini kita akan fahamlah sikit apa beza penyelesaian untuk sisa plastik ni dan setengah sisa tersebut adalah lebih baik daripada yang lainnya, dan kita belajar bagaimana menilai setiap penyelesaian yang ada ni ada beberapa persoalan lah. Okey. Jadi di sini saya nak tunjuk sikit kerja rumah yang telah anda lakukan, tapi jumpa satu yang memang paling saya rasa outstanding lah pada hati. So kita tunjuk sikit sekejap saya keluar. Okey, dia sebenarnya kita galakkan untuk buat video, tak ada pula peserta kita yang buat video okey. Alright, so Hafiz hantar dalam bentuk PDF lah presentation, dan saya rasa tak menarik lah. Jadi Hafiz banyak menerangkan mengenai tugasan yang senario B Jadi di sini dia lebih banyak infografi dekat sini, jadi agak menarik lah situs kan dan dia punya explanation more banyak kepada grafik-grafik this is saya rasa agak menarik lah untuk peserta yang lain untuk ikut Okey. Dan juga contoh-contoh yang disertakan pun sangat menarik. Tanya Hafiz, saya rasa ini adalah yang paling outstanding lah antara homework yang kita dapat pada minggu ni. Yang lain tak apa, boleh cuba lagi, kita ada last homework. Jadi buat sehabis baik kita kata kan alright. Kalau boleh buat sehabis baik lah untuk minggu yang terakhir nanti. Alright. So sesi kali ni kita bersama dengan pakar tempatan kita, expert. Saya mempersilakan teknologis Dr. Nur Shah ZWC daripada UNIMAT untuk
take over the slide. To take over the session. Okay, dipersilakan Nosha. Okay, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebih dahulu terima kasih kepada Madam Nani and good morning to all our friends from Europe. In Malaysia is now evening. So pada hari ini saya akan mulakan dengan ringkasan tentang tugasan yang tuan-tuan dan puan-puan telah lakukan. Saya rasa kita boleh tengok baliklah sedikit, mungkin ada yang ingat ataupun tak ingat apa soalannya. Tetapi basically dia terbahagi kepada kita tahu dua situasi lah. Okay, situasi yang pertama iaitu penggunaan incinerator ataupun kita panggil sebagai mesin penjana tenaga menggunakan haba lah. Maknanya kita masukkan sampah ditukarkan kepada haba. Situasi yang kedua adalah menggunakan plastik dan plastik tersebut ditukarkan kepada pakaian renang, swimsuit. So ada dua situasi yang mana tuan-tuan dan puan-puan perlu pilih salah satu lah. Jadi ini sedikitlah ringkasan atau summary for the homework from my point of view. Daripada pandangan saya, sebahagian peserta nampaknya bagus. Saya sangat baik menggunakan alat penyelesaian palsu atau false assessment tool, yang mana dia memberikan satu kaedah yang mana akhir sekali kita nak tentukan produk itu tak ada baik atau buruk, ada point dan sebagainya. Tetapi sebahagian peserta tidak menggunakan, mungkin terlepas pandang dengan instruction, arahan homework tersebut, ataupun mungkin tuan-tuan dan puan mungkin tidak begitu arif untuk menggunakan alat tersebut. Tetapi kebanyakannya memakailah, alhamdulillah. Sebahagian yang tak pakai, jadi sebelah sini mungkin boleh perhatikan baliklah instruction ataupun arahan kerja rumah tersebut. Kemudian dari segi pemilihan topik, daripada 8 yang menghantar, kebanyakan memilih 5 daripada 8 memilih situasi 1 berkenaan sampah bahan bakar. Jadi kalau kita tengok disebabkan situasi yang diberikan itu agak umum, general, umum, jadi para peserta terbuka kepada takrifan ataupun tafsiran mengikut pandangan masing-masing dan juga persepsi masing-masing dan juga lokaliti masing-masing. Sebab tuan-tuan dan puan mungkin ada yang tinggal di bandar, ada tinggal di Kuala Lumpur, di Selangor, saya di Perlis. Jadi lokaliti ini juga dilihat mempengaruhi. Sebab kalau kita tengok cara penulisan tu dan cara berhujah itu, ada yang menerangkan dengan rinci tentang situasi bandar, situasi kampung. Ini bergantung kepada tuan-tuan dan puan. Tak ada apa yang salah, apa yang betul. Cuma yang betulnya adalah ikut kapasiti masing-masing lah. Dari segi pengujahan penjelasan tuan-tuan dan puan, saya rasa baik, sangat baik. Kita tahu sustainability ataupun kelestarian ini terbahagi kepada 3 yang utama. Bila kita bercakap tentang sustainability, dia ada 3 yang utama, iaitu alam sekitar, ekonomi dan sosial. 3 tiang utama kalau kita bercakap tentang kelestarian. Kalau kita tengok kebanyakan peserta dengan baiknya dapat menjelaskan tentang alam sekitar, tentang ekonomi. Alam sekitar ini lebih kepada pelepasan gas karbon dioksida, berkenaan dengan alam sekitar ini pengurangan sampah, berkenaan dengan bagaimana kebersihan di jalanan dan sebagainya. Ekonomi ini pula kebanyakan peserta menyentuh tentang kos. Ya, itu betul. Memang apabila kita melihat kepada kita semula, penggunaan semula, yang paling penting ekonomi adalah kos itu. Sebagai contoh, incinerator, ada yang cakap incinerator itu harganya mahal, it's very high cost, mahal, betul, memang mahal. Dan bagaimana pula dengan sistem pengumpulan, okay? Jadi itu semua memerlukan kos. Namun apa yang kurang dalam aspek para peserta, yang agak kurang lah, bukan nak kata tak baik, ini agak kurang, boleh diperbaiki, adalah tentang aspek sosial itu sendiri. Jadi apabila saya sendiri mengajar tentang pelestarian, aspek sosial ini sesuatu yang agak umum, agak terbuka, yang mana mungkin kita tidak menyadari bahawa itu aspek yang perlu dilihat. Sebagai contoh, aspek sosial yang boleh dilihat dalam situasi ini, situasi yang 1 atau situasi 2, adalah tentang contoh peluang pekerjaan. Peluang pekerjaan yang mungkin boleh
dihasilkan apabila wujudnya insinerator itu di kampung tersebut. Dan mungkin juga bila ada industri yang menggunakan sisa plastik kepada pakaian, akan ada wujud satu peluang pekerjaan kepada masyarakat di kampung. Iaitu yang kurang dititik beratkan ataupun tidak disentuh. Yang keduanya adalah apabila ada peluang pekerjaan industri di situ, adanya sesuatu yang berjalan, maknanya peningkatan taraf hidup masyarakat akan naik. Maknanya akan ada yang taraf hidup yang masyarakat yang sebelum ini tidak bekerja, sekarang ni dah ada kerja, jadi taraf hidup pun meningkat. Jadi itu semua tergolong dalam aspek sosial dan lain-lain lah. Jadi kalau saya sebut, saya dengan pelajar saya, sosial ini lebih kepada perasaan. Kalau kita nak buat itu, adakah orang seronok atau tidak? Itu kata kunci. Kalau kita buat itu akan menyebabkan gangguan, kesesakan jalan raya, apa juga yang menyebabkan masyarakat tidak gembira, itu aspek sosial itu tidak dipenuhi dengan baik. Dan yang kelima, sebahagian peserta tidak memberi kata putus sama ada palsu atau tidak penyelesaian tersebut. Jadi ini saya rasa mungkin ada yang disebabkan tidak menggunakan force assessment tool tersebut. Tetapi jika menggunakan tool tersebut, situasi ini adalah sangat normal. Di mana apabila kita menyelesaikan satu situasi yang mana situasi ini tak banyak detail. Kalau kita tengok soalan yang diberikan itu general, agak open sebenarnya. Jadi agak sukar untuk kita menentukan sama adakah ini benar-benar keputusan yang baik ataupun tidak. Jadi itulah kita kena tengok juga situasi tersebut. Kalau betul-betul kita nak menganalisis, sebenarnya lagi terperinci data yang kita ada, lagi bagus. Itu. Tetapi dalam kes homework ini, situasi itu agak umum lah. Jadi situasi lain yang boleh kita ambil kira seperti keadaan semasa, kemudahan kita semula di tempat tersebut, mungkin faktor-faktor politik di tempat tersebut. Jadi semua ini perlu umum lah, perlu dibuat lah. Okay, secara dasar mungkin kesimpulan yang dibuat oleh hampir semua peserta lah, yang mana kedua-dua kaedah ini dalam jangka masa yang panjang tidak menyelesaikan masalah lah. Okay, walaupun ada manfaat mengurangkan sesuatu, tetapi untuk jangka masa yang panjang, sebahagian peserta menganggap ini akan menyebabkan orang ramai tidak mengambil endah dengan sampah plastik tersebut. Sebab semua orang akan berfikir, tak apalah, kita ada penyelesaian. Kita buanglah sampah, kita gunakanlah plastik sebanyak mungkin sebab ada penyelesaian, iaitu insinerator dan pakaian renang tu. Okay, itu menyebabkan dalam jangka masa yang panjang bukanlah satu solusi yang terbaik. Jadi itu saya rasa kebanyakan peserta bersetuju dengan perkara tersebut. Jadi saya rasa itu dulu ini berkenaan dengan ulasan sedikit tentang homework lah. Sebelum sedikit penjelasan, mungkin ada yang nak mencelah ataupun nak menambah. Jika ada. Dan kita punya topik hari ini lebih kepada downcycling, upcycling and recycling lah. 3 tema yang mana tuan-tuan dan puan-puan akan memahami lah di akhir sesi ini, insyaAllah. Okay. Mungkin juga itu Rani. Ya, tak apa doktor. Kita teruskan kepada term ni dalam 5 minit, lepas tu baru kita open pada foreign expert. Boleh ya? Okey, boleh. Teruskan dengan contoh. Betul. Okey, baik. Okey, baik. Sekarang tuan-tuan dan puan-puan boleh melihat gambar yang ada di dalam gambar ini pun gambar internet lah. Jadi kita sama-sama tentukan adakah ini downcycling, upcycling ataupun recycling. Jadi ketiga maksud ini sebenarnya dia subset juga, dia bertindih. Dia agak sukar untuk kita tentukan. Cuma jika untuk layman term, untuk orang-orang biasa kita nak faham, downcycling ini lebih kepada dia menjadikan sisa itu lebih rendah nilai dia berbanding dengan produk asal. Itu downcycling, lebih rendah. Okay, contohnya, contoh kita ada baju
baju yang cantik lah. Tetapi kita cari-carikan dia dalam usaha kita recycle, kita cari-carikan baju tersebut, dan baju yang cari itu kita jadikan sebagai isi bantal. Isi bantal kan, kita cari-cari jadi isi bantal. Jadi itu dikira sebagai downcycling, sebab dia mengurangkan nilai daripada baju jadi bantal, jadi isi bantal. Jadi sesuatu yang bersifat down lah. Bagaimana pula dengan upcycling? Okay, upcycling ini lebih kepada kaedah di mana kita tambah nilai dia. Biasa kita tambah nilai dia. Daripada biasa menggunakan botol, jadikan sebagai baju. Tapi nilai dia bertambah. Daripada botol jadi baju. Begitulah upcycling. Dengan recycling ni pula dia lebih kepada kita tukar menjadi bahan baru. Tapi tak apa. Contoh kalau kita tengok contoh kat sini, okey, botol plastik yang dijadikan dalam gambar ini kecil, kasi botol dijadikan sebagai perhiasan. Jadi ini adakah ia up ataupun down? Jadi ini tuan-tuan dan puan boleh tentukanlah. Dia agak situasinya sini agak terbuka, sama ada dia adalah up ataupun down. Dia bergantung kepada penilaian kita. Bagi saya ini adalah bentuk yang up lah, sebab dijadikan satu bekas yang mana bekas ni kalau kita beli di kedai mungkin mahal, palsu mungkin mahal berbanding dengan botol yang asal. Jadi saya consider sebagai upcycling. Yang kedua adalah eco-print. Jadi apa yang kita tanya eco-print kan? Eco-print ini maksudnya adalah botol yang diisi dengan plastik dan botol tersebut dijadikan sebagai bahan binaan. Sebagai contoh, ini dijadikan sebagai dinding. Okay, dinding. Jadi adakah ini up ataupun downcycling? Jadi kita boleh fikirkan sama ada ini down ataupun upcycling. Bagi saya sebagai seorang yang orang awam, saya akan melihat ini sesuatu yang bersifat nilai ditambah. Kerana botol dan plastik biasa yang murah itu dijadikan sebagai bahan binaan batu bata. Okey, batu bata yang mana tidak perlukan simen. Jadi kalau kita hitung kos dia, tentulah nilai dia bertambah. Okey, next mungkin kita cepat sikit. Okey, seterusnya yang belah kiri itu abaikan model tu. Dia sebenarnya adalah satu inisiatif daripada tudung people, satu inisiatif menjadikan sisa plastik kepada tudung. Ini menarik. Macam mana bukanlah terus ambil plastik jadi tudung tau. Tapi bahan daripada plastik itu dipecahkan, diuraikan dan dimasukkan dalam pembuatan tudung ini. Jadi ini kira sebagai dua, recycling sebagai tukar bahan baru. Yang kedua adalah upcycling, kerana menjadikan sebagai tudung yang harganya mungkin RM30-40 mahal. Okey. Yang kedua adalah ini gambar ini mungkin tak jelas. Sebenarnya ini adalah konkrit. Sisa plastik dalam konkrit. Okey, yang kedua tadi, belakang balik tadi, gambar belakangan tu, sisa plastik menjadikan konkrit. Pengisi dalam konkrit, reinforce dalam konkrit tu diganti pasir. Jadi di sini adakah dia down ataupun up? Yang ini kita kena fikir. Bagi saya, pendapat saya dia adalah downcycling kerana dia menggantikan pasir. Pasir kita tahu harga dia tidak begitu mahal. Jadi bila plastik menggantikan pasir, kita boleh consider dia sebagai downcycling. Okey, seterusnya kita cepat sikit. Kita semula sisa fabrik. Sisa fabrik pecahan tu, kain perca kita panggil dalam bahasa Melayu, dijadikan sebagai bag. Jadi senang, upcycling. Sebab daripada kain perca jadikan bag yang cantik. Up lah, maksudnya dia menambah nilai dia. Kalau daripada bag yang cantik menjadi kain perca, itu down cycling. Yang last sekali, yang seterusnya, yang ini saya rasa lebih kepada upcycling, maknanya botol ataupun plastik dijadikan sebagai lampu atau perhiasan. Okay, yang terakhir kali, I think ada last slide. Ada tak? Tidak ada. Last slide ni lebih kepada saya rasa ada satu contoh tentang recycling, saya nak bagi nampak. Okey, recycling ini lebih kalau tak refund, glossary bermaksud sukarkan kepada bahan baru. Ini glossary daripada SWC juga. Maknanya daripada botol jadi granul, jadi macam dedak ayam tu tau. Macam dedak ayam tu dan dijadikan bahan-bahan lain. Itu konsep recycling. Okey, itu secara asasnya kan. Jadi pendek kata di sini, down bawah, upcycling makin tinggi. Recycling ini sebenarnya dia boleh jadi kedua-dua. Dia agak umum.
Tapi recycling ni konsep dia adalah tukarkan kepada bahan baru. Maknanya dia memerlukan proses pemecahan, proses nak kisar dia dan sebagainya. Saya rasa itu dulu, Nana. Mungkin kita boleh pass kepada product expert pula. Okay ya. Okay. Sorry for the bit long explanation. I hope that maybe for our foreign expert can add on whatever that I've been explaining just now. Okay. Thank you very much to our local expert, Dr. Noshat. So we are now open for our foreign expert who is in the house, Dr. Enzo, or maybe Kadri or Mr. Nico, would like to say something, would like to add something on there. Just that we are bringing up just now. I can go first, or Enzo? Yeah, okay. Nico, go. Yeah, so just a clarification about it's really confusing, right? I mean, trying to figure out which is recycling or which is upcycling. But just I think a thought about the when people in a way try to upcycle a bottle or PET bottle, for example, and then turn it into a lamp holder. I've seen, I think, some projects that cut out the PET bottle and turn it into maybe a decoration. So, if I were to look at a hierarchy of recycling, if there is some sort, the main, I think, objective is to turn that bottle to another bottle again. So if that option is available, then I would take that as the optimum option for recycling. So, for example, instead of turning the PET bottle into a shirt or a bag or a decoration, I prefer turning the bottle into a PET bottle again, since that in a way closes that loop in terms of recycling. Maybe the other drawbacks in terms of using these materials and turning them into decorations, for example, some artists or recyclers in a way you try to cut these materials. These are handmade products, and you're left with scraps that in a way you can't use them anymore, so that it becomes challenging for you to actually use all those materials and repurpose them for another use. So yeah, it's difficult. So I think maybe Enzo can add anything. So if I were to process a PET bottle, for example, I guess the best one, if you set aside or disregard sanitation, for example, I'll just reuse the PET bottle, right? But if that's not possible, it's PET, you turn it into flakes or pellets, and then PET bottle again. All right. Okay. Thank you, Ms. Nico. Oh, sorry about the translation. Yeah. Maybe the next one would like to summarize what Mr. Nico. Okay, I wrote down some of your points, Nico, so I can try to translate. So Thank you. Sorry. Okay. So saya translate kan? Atau nak tunggu Dr. Indo bagi pendapat? Tak apa, boleh translatekan apa yang Mr. Nico cakap tadi. Okay, apa yang Nico cakap adalah berkenaan dengan sebenarnya agak susah untuk kita tentukan perbezaan antara upcycling, downcycling dan juga downcycling dan berdasarkan apa yang dikatakan oleh Nico, objektif utama kita semula sebenarnya adalah yang terbaik adalah untuk menukarkan daripada PET botol kepada botol. Maksudnya
jika botol itu ditukarkan kepada fashion, baju ataupun ditukarkan kepada yang lain-lain, maknanya itu bukanlah satu solusi yang paling terbaik lah. Jadi matlamat utamanya adalah sebenarnya untuk menukarkan daripada botol kepada botol juga lah, maknanya botol jadi botol juga. Dan juga sebenarnya agak mencabarlah untuk kita gunakan kesemua material ini, kesemua bahan ini untuk digunakan dalam produk-produk yang lain lah. Okay? Jadi itu yang ini sedikit saya dapat ringkaskan. Okey, terima kasih Dr. Nasha daripada Semiko. Okey, now I would like to invite Dr. Enzo to comment a bit on that. I think that the most important truth is that it is very, very complicated. I know. But technology is complicated by itself. When I raise my palm, it may translate. Yeah. Apa yang Dr. Enzo katakan bahawa sememangnya perkara ini adalah perkara yang rumit dan sebenarnya teknologi itu sendirilah yang merumitkan keadaan ini. But basically, what we should consider is whether or not the same chemical nature of the material has been kept or not. Dan apa yang boleh kita tentukan adalah tentang adakah penggunaan bahan-bahan kimia yang digunakan itu adalah adakah kita melihat sebagai, adakah kita ambil kira ataupun tidak. Okay? So, if you collect bottles in purity and recycle them into new bottles, we have got the same type of material which is kept, PET, and it's being used for the very same purpose. And this is what we call closed loop recycling. Okey, jadi jika kita ada botol yang mana botol itu dah digunakan dan kita tukar, recycle, kita semula kepada botol yang PET yang baru, maka ini dipanggil sebagai kita semula yang tertutup dalam lingkungan yang tertutup ataupun dalam bahasa Inggerisnya closed loop recycling. Okay? Or you may have normal recycling when you collect a certain type of polymer, for instance, food contact materials which are made of polystyrene, such as the yogurt cups, and you recycle them into other polystyrene stuff, but maybe it's not suitable as a food contact material. Still it is recycling. Okey, so jika dalam kaedah kita semula yang normal, yang mana jika kita ada contoh, kita ada cawan yogurt, yang mana cawan yogurt itu dibuat daripada polyester, dan apabila kita tukarkan kepada produk-produk lain yang dibuat oleh polyester juga, dia tetap boleh digunakan. Or you may collect all different types of polymers as it normally happens. You have got no possibility to sort them into the different polymers, so you keep them all together, you run them through an extrusion step, and then you turn them into a brick, a tile, a bench. This is downcycling because in the end you will not have the same polymer, but you will have a composite material which is made of different polymers. Dan ataupun kita boleh mengumpul pelbagai jenis plastik yang berbagai jenis, yang mana kita susah untuk separate ataupun untuk pisahkan, dan kita boleh menggunakan satu proses yang diberi nama extrusion. Okay? Extrusion ini macam mampak, okay? Yang mana apabila kita campur, kita extrude benda tu, kita mampatkan dan kita jadikan dia produk-produk seperti bangku, sebagai lantai. Yang ini kita panggil sebagai kita semula bawah, downcycling, yang mana di akhir sekali plastik-plastik itu bercampur. Okay? But anyway, the most important is not the definition. The definition are important because it's important for us to understand each other. So we discuss downcycling, we know what upcycling is. But the most important is actually to understand when a certain option is acceptable or not. Of course, that's the most important.
Yang paling utama bukanlah tentang definisi, sebenarnya definisi itu hanya untuk sesama kita memahami macam downcycling, upcycling dan semua tu. Tetapi yang lebih penting adalah untuk memahami bila, bila sesuatu pilihan itu perlu dibuat. And this was the intended use of the tool you have used for the homework. Dan inilah kegunaan tool ataupun alat yang kita gunakan itu. Menggunakan alat itulah untuk kita tentukan pilihan ini. Okay? Okay, thank you very much Dr. Enzo, Dr. Shah. Okay, so kita sebenarnya ada juga soalan daripada minggu lepas lagi ya mengenai eco-brick ni. So mungkin Dr. Shah boleh ceritakan sebenarnya eco-brick ni adalah salah satu solusi yang baik ke untuk jangka masa yang panjang? Okay, eco-brick mungkin saya jelaskan. Eco-brick ini kaedah dia adalah botol, yang mana botol itu kita isikan dengan sampah plastik. Jadi dia nampakkan eco-brick itu jadi sampah plastik, jadi satu bahan binaan untuk jangka masa yang panjang. Kita harus melihat kepada inilah yang kita panggil sebagai, kita nak tengok sama ada sejauh mana dia boleh melawan atau menyaingi produk-produk konkrit yang sedia ada. Kerana eco-brick menggantikan konkrit. Jadi sejauh manakah contoh konkrit boleh bertahan 100 tahun bagi contoh. Tetapi kita harus lihat semula eco-brick berapa lama dia bertahan. Jika setiap 5 tahun kita kena tukar, 5 tahun tukar, 5 tahun tukar, 5 tahun tukar, maknanya itu bukanlah satu kaedah yang jangka masa yang terbaiklah. Okey, sebab itulah kita kena panggil satu istilah dipanggil sebagai life cycle assessment. Maksudnya penilaian cipta hidup, yang mana kita tengok dari situ, dari segi kegunaannya, dari segi sejauh mana dia boleh bertahan, sejauh mana impak alam sekitar itu. Jadi itulah sebenarnya kalau kita tengok. Kalau tanya pandangan saya, untuk jangka masa panjang bukanlah sesuatu yang meyakinkan lah, terutama untuk struktur yang aktif. Maknanya struktur bangunan sebagai contoh, tapi kalau digunakan untuk struktur rekreasi, contohnya macam pondok, macam hiasan pokok, mungkin itu tidak begitu penting lah. Maknanya tidak ada masalah, bukannya struktur aktif yang kita risaukan tentang kekuatannya. Okay? Itu saja pandangan saya sikit. Jika ada pandangan, mungkin kita punya local international expert dan nak cakap tentang eco-brick mungkin. Yeah, maybe Dr. Enzo or Miko would like to add something on eco-brick? Okay, Dr. Enzo. Yes, if I may. I would like to show you a slide, just one, with a picture, actually two pictures. May I? Okay. Can you see my screen? Not yet. Let me see. Okay. Share. It should be starting soon. You see my screen now, right? Yes. That's great. So, since things were not sufficiently complicated, let us complicate it a little bit further. Because actually, eco-bricks may refer to two types of options. Yeah. Can I translate? Okay. Sebenarnya kita ada satu benda yang agak complicated sebenarnya, yang mana sebenarnya eco-brick ini terbagi kepada dua jenis eco-brick sebenarnya. Betul? Okay, on the left-hand side, you have probably you know by eco-bricks. This is the most adopted terminology for when you stuff plastic barrels with plastic films inside, and you make them into something to be used as a material for construction. You may translate. Okay, di sebelah kiri, inilah yang mana kita eco-brick yang sering digunakan sebagai terminologi, termnya yang kita selalu
berguna, iaitu yang mana yang kita tahu bahawa plastik dimasukkan ke dalam botol, sisa plastik ke dalam botol dan digunakan untuk pembinaan. Okay, tengok. Of course, this is a very weak solution, as it was already stressed by you a while ago. It's not a durable material for construction, and therefore, it's very, very hardly acceptable as a plan B to deal with plastics. You may translate. Okay. So, bagaimana kita tahu bila kita menggunakan sisa plastik dalam botol ini, bukan dia kekuatannya agak lemah dan dia bukanlah sesuatu yang solusi yang bagus untuk even untuk kita buat untuk plan B lah sebenarnya. Okay. Whereas on the right-hand side, you have got EcoBricks 2.0. We may call it EcoBricks 2.0 with an upgrade. This is maybe you've heard about the precious plastics programs. They say, okay, let's collect plastics from litter on the beach, on the countryside. Let's run them through an extruder, which is the machine you can see in the middle of the slide here. And so you can have a new composite material. This is not a pure polymer. This is an aggregate of different polymers, so it cannot be recycled back into the original material. But still, it is a durable material which may be used as a construction material or to make benches, floorings, fences, for different purposes. Okay, di sebelah kanan itu adalah EcoBrick yang nombor 2, yang mana yang itulah yang sebenarnya lebih baik kerana di mana kita tengok ada mesin extruder yang mana yang di tengah ni, ini dipanggil sebagai mesin extruder atau mesin pemampat, yang mana mesin pemampat tersebut boleh menghasilkan composite material, bahan komposit, yang mana bahan komposit ini lebih tahan rosak dan kemudiannya boleh digunakan untuk menghasilkan produk seperti bangku, produk seperti lantai dan sebagainya. Okay, back to us now. We don't need the slide anymore. Anyway, as I already emphasized, the most important is to understand whether or not it is acceptable and in which conditions this may be acceptable. Okay. Bagaimana yang kita tahu, kita kena tengok sama ada condition itu boleh diterima pakai ataupun tidak. Okay, aku tengok sudah pun habis membentangkan dia punya slide. Okay, silakan. Because basically, you may remember when you ran through the tool, the decision-making tool you were given, you may remember the type of questions you were asked. Jadi apabila kita menggunakan alat penilaian palsu itu, jadi kita boleh tengok apa soalan-soalan dan pilihan-pilihan yang kita ada dalam tool tersebut. There are, for instance, a few downsides of turning plastics into EcoBricks, because in plastics we've also got some harmful compounds, and those harmful compounds will end up in the EcoBrick, which then we use as a construction material. Dan sebagai contohnya, dalam plastik ini kita ada satu bahan kimia yang berbahaya, dan apabila bahan kimia ini berbahaya dan digunakan dalam proses dalam pembinaan, maka dia akan memberi kesan kepada kita. But then, of course, since we do have such harmful compounds in the plastics we deal with daily in our hands, why should only be worrying about the EcoBricks when we have got such compounds in ordinary plastics we have got in our daily life? Tapi sebenarnya kalau kita tengok dalam kehidupan harian kita pun, memang kita banyak menggunakan produk plastik, yang mana produk plastik ini sendiri pun memang sudah pun sedia ada bahan-bahan kimia yang berbahaya tersebut. Then a further question would be, is it acceptable in my local condition? And try to understand what would be the destination of such materials if you don't use that specific option. Dan perkara yang kita perlu tahu adalah adakah benda tersebut boleh diterima mengikut keadaan
tempatan kita, semasa kita, dan apakah destinasi terakhir yang boleh kita fikirkan jika kita tidak menggunakan produk tersebut. So if you have got recycling options in your own area, so recycling facilities which may recycle PET, PP, polystyrene, it's better to have them recycled as pure polymers, of course. Jadi jika dalam tempat tinggal kita, dalam keadaan tempat tinggal kita, ada pilihan untuk kita semula, bahan PET, polystyrene dan sebagainya, maka sebaiknya kita menggunakan kaedah tersebut. But if the local destination, it is a dump site, and then it gets on fire every other week, so it's much better to build the eco bricks as a construction material. Tetapi jika tiada penggunaan tersebut dan akan menyebabkan lebih banyak masalah-masalah lain, maka penyelesaian menggunakan eco brick itu boleh digunakan. Okay, I'm done. Thank you. Alright, okay, thank you very much, Enzo, for the explanation on eco bricks. We have more question on that. Maybe we can take it over for the next session. Okay, kita ke sesi yang berikutnya. Kita ada breakout room selama 15-20 minit ni. Dia akan bagi peserta dalam 2 kumpulan kecil. Jadi saya minta seorang wakil kumpulan untuk lantik seorang wakil kumpulan untuk sesi perkongsian inti, dan akan ada 2 mentor yang akan menonton kumpulan anda. Okey, jadi soalan dia dibincangkanlah dalam soal breakout room ni. Adakah terdapat barang plastik yang boleh dikita semula yang bagus di tempat ataupun kawasan anda? Jika ada, apa yang memungkinkan ilanya wujud dan apakah cabaran yang dihadapi? So, jadi jika tiada, apakah alasannya? Okey. Daripada perbincangan tadi, kebanyakan tempat masih adalah pengasihan sampah ni, cuma dia tak banyak, ataupun tempat yang untuk pengasihan sampah tu jauh. And then macam dekat tempat perkampungan atau rural area, dia sikit dan kesedaran orang untuk asingkan sampah ni kurang. Itu saja. Okey, itu pendapat daripada grup Ami. Okey, untuk grup yang kedua, kita panggil Wakil Hafiz untuk beri rumusan. Okey, terima kasih. Ahli kumpulan terdiri daripada Alhamdulillah. Keperak, ke Kuala Lumpur. Ya, suara tak okey lah. Cuba ulang sebentar. Okey. Boleh dengar sekarang? Okey, boleh. Tak apa dengar. Cuba off kamera. Cuba off. Nah betul. Okey. Sorry saya terpaksa berlari ke dapur sebab ada kanak-kanak di depan. Okey, so ahli kumpulan kami ada daripada Kedah, daripada Perlis, Perak, Kuala Lumpur dan Sabah. Jadi ada pelbagai situasi lah ataupun pengalaman masing-masing. So kalau saya boleh mulakan di Perlis, dikongsikan oleh Dr. Irnis, yang terbaru dalam masa April ni telah dilancarkan drive-thru ataupun kios Kitar Semula oleh pihak Environment Idaman. Jadi di Kedah dengan di Perlis memang very well supported lah dari segi inisiatif untuk individu ataupun masyarakat setempat untuk recycle plastik. Okey. Cuma plastik yang tidak boleh recycle, contohnya plastik sekali guna ataupun plastik nombor 6 dan yang lain-lain selain pada 125 tu menjadi satu cabaran lah daripada kat sini. Okay? Dan di Kedah pun semasa PKP, lori-lori kita semula ni dia boleh singgah ke rumah ataupun ke kawasan perumahan by request. So saya dah dapat lah. Okay? Dan di Ipoh lebih kepada inisiatif peribadi, individu ataupun keluarga masing-masing lah, sebab tak ada seperti di Kedah dengan di Perlis.
di Kuala Lumpur diuruskan oleh menurut Aina diuruskan oleh Alam Flora. So Alam Flora memaklumkan yang dia sepatutnya membuat pengumpulan kita semula ni, tapi tak berlaku di kawasan Aina lah. Okey, dan di Sabah Mr. Walken maklumkan di Tuaran pun sama situasinya dengan di Ipoh, di mana lebih kepada usaha ataupun inisiatif individu keluarga masing-masing lah. Tiada pengumpulan berkala ataupun syarikat yang menggunakan perkara ni lah. Okey. Dan di akhir perbincangan kami ada juga berbincang mengenai polisi dan compound yang dikenakan sekiranya kita tak asingkan bahan kita semula lah. So yang itu menurut rakan-rakan ahli kumpulan ni basically benda tu berlaku hanya di negeri-negeri tertentu lah, yang mana kita perlu asingkan bahan kita semula. Bahan kita semula tu dikutip pada hari-hari tertentu, dan sesiapa yang tidak mengasingkan tu dikenakan compound. Okey, itu sahaja Madam Nani. Terima kasih. Okey, terima kasih Hafiz. Okey, begitulah penerangan kedua-dua kumpulan ni tadi. Jadi mungkin saya boleh minta sikit Dr. Nusha boleh rumuskan kembali apa yang kita dah bincang tadi, dan mungkin juga boleh tambah sedikit kan soalan macam mana management of the recyclable ni, maksudnya yang barang yang boleh kita semula tak bercampur dengan barang kita semula yang dah kotor macam sebab ni ada soalan daripada minggu pertama hari tu masa mana recyclable dapat ni lah, maksudnya kita punya percentage untuk collected yang recycle dan juga yang dah bercampur ni dah kotor. Okey, secara kesimpulan dia, jadi saya tengok dua pandangan tadi daripada grup 1 dan grup 2. Sebenarnya in general sebenarnya tempat adalah sistem tu. Sebenarnya mungkin setengah tempat macam rural dan setengah bandar tak ada, tetapi secara keseluruhan dia ada. Walaupun tempat tu mungkin, benda tu mungkin tak jauh sikit daripada rumah kita, ada yang dekat dengan rumah kita, bergantung pada tempat. Ada sistem yang datang ambil di rumah pun ada yang drive thru. Semua sistem ni ada, tetapi cabaran dia adalah satu yang pertama adalah diri kita sendiri, sama ada untuk kita pergi, kita asingkan. Yang kedua, ada juga yang pandangan mengatakan autoriti tu, orang yang kumpul tu sebenarnya nampak bermasalah, nampak macam tak convincing lah maksud saya. Contohnya di Terengganu katanya autoriti yang kumpul tu dia tak asingkan pun. Ada tempat di Selangor, di sebuah universiti yang mana bila kumpul tu memang bil tu asing, tetapi bila kumpul tu macam sekali macam digaulkan semula. Jadi perkara-perkara ini satu yang menyebabkan kita rasa kita pun tak percaya sistem tersebut. Bila kita pergi ke tempat tu kita pun tengok bercampur, tetapi itu bukan satu penghalang, bukan satu alasan untuk kita tak kita semula kan. Maknanya kita perlu mainkan peranan kita. Okey, kita perlu mainkan peranan kita, yang mana peranan kita adalah untuk mengasingkan dalam masa yang sama, untuk memastikan apa yang keluar itu bersih supaya tidak menyusahkan orang yang kita semula. Berbalik kepada soalan tadi, soalan yang mana awal tadi mengatakan macam mana bila recycle ni, adakah semua yang akan ditukarkan kepada kita semula? Saya ada berhubungan dua orang lah. Seorang adalah orang yang mengusahakan bisnes kita semula, yang mana bila kita tanya dia berapa orang barang banyak yang di kita semula, tetapi bagi dia adalah dia memang beli, jadi dia akan beli yang mana yang boleh kita semula sajalah, yang tak boleh dia tak beli. Itu pandangan daripada seorang perniagaan. Daripada seorang autoriti, yang saya kenal orang autoriti juga, daripada 15 ke 20 tan dari kawasan utara ni, 15 ke 20 tan sehari, 90% sahaja yang boleh kita semula. Rough figure secara kasarnya 90%, only 90% yang being recycled. Yang lain tu tak boleh pakai, tak boleh diguna pakai. Sebab apa? Sebab macam kita sebut tadi lah, sebab kotor, sebab rosak, sebab bercampur plastik, nasi lemak, sambal nasi lemak tu macam mana nak asingkan minyak. Kita cuci dekat sink pun susah nak asingkan minyak daripada plastik kan. Bayangkan kalau kita terus buat
ke dalam itu sampai kepada kilang tu ada berpuluh-puluh tan, dia tak ada nak bersihkan lah. Jadi kesimpulan dia berbalik kepada separation tadi, pengasingan itu. Kita perlu mainkan peranan kita untuk asingkan, untuk bersihkan, supaya bila sampai ke tempat kita semula itu, dia memudahkan urusan pihak di sana. Kita kena fikir memudahkan itu. Itulah sedikit kesimpulan kan ini. Okay, baik. Alright, maybe our foreign expert would like to add up something on our discussion on how does the management of the recyclables deal with recyclable items that are mixed with non-recyclable and dirty ones. But this actually the percentage that can be collected actually can be recycled. As in Malaysia, there is only 90% and the other 10% cannot be recycled. So maybe Biko or Dr. Enzo would like to add up something on that? Thanks, Annie. So I'll pause this time for the translation. Okay. Don't worry, we go. So I just like to clarify the explanation about people lacking the discipline or people being too lazy to sort their waste. Okey, maksudnya di sini Miko berkata tentang akan menyentuh soal disiplin yang ada dalam diri manusia dan juga sifat malas dalam diri manusia itu antara punca dia lah. Okay, Miko? Yeah. If you say that when you, for example, go to your community and talk to people, this is not working because you're lazy, then it will be a difficult situation for us. Waste sorting will not happen. Jadi apabila kita pergi ke komuniti, perkara ini pun tak berjalan sebab kita ada sifat malas tu lah. Jadi dia menyusahkan proses untuk kita kumpul dan juga asingkan tu lah. Yeah, I think the key here is really if there's a system and there's enforcement in place in a city or in a community, then whether I'm lazy or not, I would be in a way forced to actually sort my waste. Sometimes people, because there's no system, they are forced to just mix their waste. Okey, jadi kata kuncinya di sini adalah tentang sistem dan juga pelaksanaan ataupun penguatkuasaan di mana di bandar ataupun di dalam komuniti yang mana walaupun kita rasa malas tetapi akhirnya kita terpaksa juga untuk kita semula. Kita seolah-olah macam dipaksa lah. Sebab dan jika tiada sistem yang baik, maka sebab itulah kita akan rasa seperti malas dan seperti tak tergerak untuk buat kita semula. Yeah, that's it. Thanks. Alright, okay. Thank you. Okay, thank you very much, Mr. Miko. Dr. Enzo, how about you? No, thanks. All right. Alright, so okay, kita dah sampai ke sesi penutup bersama kita punya pakar tempatan kita, Dr. Nusha. Boleh wrap up sikit lah apa yang dah kita belajar dan kemudian apa yang akan kita belajar pada Miko's punya perbincangan pada minggu hadapan. Mungkin diberi sepatah dua kata dulu Dan minggu depan tajuk apa dah saya pun dah baca itu saya lupa. Resepi kepada zero waste. Okey, berkaitan dengan kompos okey. Jadi apa yang kita belajar daripada minggu pertama sampai ke hari ini, minggu pertama saya rasa lebih pada separation kot, kemudian greenwashing, and sekarang recycle, minggu depan tentang kompos. Jadi kata kuncinya adalah tentang diri kita sendirilah, lebih kepada bagaimana kita mendidik komuniti kita seperti mana yang disebut oleh Niko tadi. Dan perkara yang kedua adalah tentang sistem penguatkuasaan yang mana
kalau kita sendiri yang bersemangat tetapi sistem itu tidak ada, pihak kerajaan, pihak berkuasa tak letakkan apa-apa macam syarat untuk buang sampah ataupun contohnya tentang tidak melabur untuk dalam dunia kita semula ni, maknanya kita pun rasa tak bergerak untuk kita recycle. Tetapi bukanlah hanya kita nak bergantung kepada kerajaan semata-mata. Kita sendiri sebagai personal individu, kapasiti individu kita boleh mainkan peranan daripada kita. Di rumah kita, apa yang boleh kita buat? Yang pertama, dah banyak kali sebut adalah kita asingkan sampah kita. Itu paling penting, asingkan yang pertama. Yang kedua adalah tentang kita bersihkan. Bersihkan adalah satu perkara yang penting. Kerana yang mana yang menjadi isu itu adalah istilah tercemar, istilah contaminated oleh makanan lah selalunya. Dan kita bukan tercemar ni bukan bahan kimia kotor, kena tanah apa bukan. Tetapi tercemar oleh makanan. Yang mana seperti yang saya sebut tadi lah. Contoh nasi lemak kan, kita makan bekas tu minyak, makanan kita tu, makanan orang Malaysia ni banyak berminyak kan. Macam dulu kalau di Eropah dulu banyaknya makanan kering yang mungkin senang dibersihkan. Itu cabaran kita sebagai orang-orang Asia lah yang banyak menggunakan minyak makanan. Makanan boleh tercemar, bekas makanan mudah untuk tercemar. Jadi untuk minggu depan tentang kompos, saya fikir lebih kepada bahan-bahan organik. Mungkin ada yang bertanya, macam sekarang ni kita buat pasal plastik, kita asingkan makanan, kita cuci makanan kan. Jadi apa makanan tu macam mana kan? Organik, bahan-bahan organik, makanan, food waste. Food waste ataupun makanan, sisa makanan ini adalah benda yang sangatlah besar. Dia punya kapasiti dia ataupun dia punya jumlah dia sangatlah besar yang memainkan peranan yang menyusahkan kita lah dari segi kita semula ni. Food waste dari segi satu yang utama, food waste ni dia kecemaran lah, bau dari segi macam ulat dia kan, lalat ulat apa semua tu kan. Itu akan yang mana benda tu sebenarnya lebih susah daripada plastik. Plastik ni kalau kita tak recycle, dia tak kacau kita kan, dia tak ada lalat apa sangat. Tapi berkenaan dengan organik ni, saya rasa minggu depan menarik untuk tuan-tuan dan puan tengok macam mana kaedah kompos, yang mana saya fikir local expert akan ajar lah kaedah untuk buat kompos yang baik di rumah masing-masing kan. Macam mana nak jadikan, mungkin baca, mungkin nak jadikan macam mana nak buat sistem kompos yang mudah sendiri dan isu-isu yang berkaitan lah. Saya fikir jadi minggu depan kena datang lah, kena datang buat di rumah dan sebagainya. Mungkin anything else? Ada lagi yang mungkin soalan ke apa? Ya. Okey, sementara tu mungkin kita boleh bacakan sedikit soalan ke siapa yang masih ada, kita mesti ada masa. Jadi dalam 5 minit ni mungkin ada soalan yang ingin ditanyakan, bolehlah Okey, ada satu masalah lah daripada yang satu daripada kita punya ketua lah di Sabah dia buat minta tong sampah, minta ni pada Majlis Badaran tapi tak ada feedback. Ni macam mana tu? Ni sebenarnya masalah ni lah malu-malu ni. Ada tak idea ke nak buat macam mana tu? Memang sistem tak ada sistem, tak ada collection system. Cara kaedah untuk mengumpul macam tu kan? Dia nak minta even macam recycling center ke susah tak ada kemudahan tu. Saya rasa mungkin sebab di tempat-tempat tersebut kita fikir diri kita sebagai alam flora betul-betul idaman kan, syarikat pengumpul sampah tu mungkin kawasan-kawasan tu begitu agak jauh dari segi cost efektif dia mungkin tak sampai lah. Maknanya bila kita tengok cost tu lebih tinggi daripada nak dapatkan ulangan semula dan sebagainya. Apa yang boleh kita buat adalah kita buat local punya center lah. Maknanya mungkin dalam satu kampung tu boleh menggunakan, bukan yang berharap kepada autoriti lah. Kita buat collection center dan mungkin seminggu sekali ke collection center itu dibersihkan dengan sewa lori ke apa untuk bawa. Ataupun mana-mana kalau tak banyak, kalau kampung yang kecil mungkin ada siapa yang kalau Sabah ni terpopular dengan Hilux kan, Hilux ke Triton ke four-wheel drive tu boleh bawa pergi ke tempat yang saya rasa di luar kampung tu akan ada. Di
di kampung tu sebenarnya mungkin susah, tapi mungkin 20-30 km daripada kampung tu, bandar ataupun pekan akan ada tempat yang sesuai untuk digunakan sebagai recycle lah. Okay. Alright, okay. Ada soalan. Okay, questions. Maybe Miko or Enzo can answer these questions. Can we make disposable masks as eco bricks? I think you mean the eco-bricks, the simplified topology, so filling them into the barrels. Yeah. Because basically, as any plastic-based material, the PPEs might also be passed through an extruder in order to make the eco-bricks 2.0, which should be safer also because during extrusion, you have that higher temperatures sanitizing everything. So, kaitan dengan apa yang dikatakan oleh Enzo adalah eco-brick guna perpuluhan kosong itu lebih baik sebab dia menggunakan kaedah extrude dan mana dalam itu ada haba temperature, maknanya dia akan cuba untuk membersihkan material-material dalam tu, maknanya akan membunuh kuman dan sebagainya. Now, considering instead the simple eco-bricks with masks and other materials stuffed into barrels, still we have already said that that's full with imperfections, and maybe plan C, not even plan B. Okay, berkenaan dengan eco-brick yang pertama tadi menggunakan face mask atau muka untuk eco-brick itu sebenarnya bukanlah satu kaedah yang baik. Dan sebenarnya tidak boleh dijadikan plan B, mungkin plan C lah, maksudnya plan yang paling terakhir sekali. But if your question was specifically addressing the health implications of using the disposable masks, which have been used in order to protect ourselves and the community from the virus, so I will give you the answer now. So, masalah dengan penggunaan face mask ataupun pelitup muka ni adalah tentang health hazard lah, maknanya kesihatan, masalah dari segi kesihatan, ancaman kesihatan itu kerana mask itu telah pun digunakan dan apabila kita gunakan untuk produk yang lain, maknanya akan ada isu dari segi virus, dari segi kuman, bakteria dan sebagainya. Yes, you said you may wash and dry, but this will use water and energy for that. Okay. Mungkin ada yang berpandangan, okay, apa kata kita basuh dan kita keringkan, tetapi basuh dan keringkan itu memerlukan air dan juga penggunaan tenaga yang lain. But there is a more simple and even cheaper way in order to sanitize them, which is expose them to sunlight. Itu kaedah yang mudah untuk sanitize ataupun bersihkan face mask ataupun pelitup muka itu adalah dengan mendedahkan pelitup muka itu kepada sinaran matahari, sunlight. Because we know at room temperature with no exposure to sunlight, the survival of the virus on the masks would be typical. It has been studied 5 to 7 days. Jadi apabila berbanding dengan suhu bilik, jadi apabila kita dedahkan kepada cahaya matahari ini, dia punya waktu dan masa untuk virus itu dibunuh ataupun hidup hanya lebih kurang masa 5 ke 7 hari. But exposure to sunlight and ultraviolets makes the virus very, very weak, and so the survival will be much shorter. So a few days, pump them up, exposed to sunlight, and they're fully sanitized. Jadi kalau kita dedahkan kepada cahaya matahari itu ataupun UV, bakteria itu akan lemah dan kadar tempoh bertahan dari virus itu hanya akan berkurang beberapa hari lah. Tadi 5 ke 7 hari sekarang lebih sedikit, lebih cepat dari mati. But in the end of the story, I even wonder whether sanitizing is needed, because in the end of the story, you will fill them up into a barrel, and so there is no possibility for the virus to be infectious again. Tapi pada akhirnya kita fikir
Saya jadi tidak mungkin kita akan gunakan untuk seluruhnya proses sanitizing ataupun bersih itu. Kerana pada akhirnya kita akan masukkan dalam botol, yang mana bila duduk dalam botol itu sukarlah untuk virus itu menjangkiti sesiapa. Okay, thank you very much, Dr. Enzo, for the explanation, and Dr. Nosha. Okay, jadi kita dah di penghujung sesi dah Jadi saya ingatkan balik kita punya topik yang terakhir, topik yang keempat bertajuk as we seek for a zero waste. Kita nak tahu apa itu sistem sifar sisa, nak faham apa yang terdapat dalam banyak bahan, alat, kaedah yang diperlukan untuk mewujudkan sistem zero waste ni. Jadi kita perlu hargai kenapa dan bagaimana aktiviti yang dijalankan oleh Trash Hero sendiri bersesuaian dengan proses ni. Jadi pembelajaran kita akan bermula pada 12 Jun hari Sabtu ini. Tugasan perlu hantar pada ni lama sikit lah, 20 Jun Ahad berikutnya. Dan sesi live akan berlangsung pada 25 Jun so kita ada macam 2 minggu seminggu depan kita rehat sekejap. Kalau rehat you ada homework. 25 Jun hari Jumaat jam 5 petang tak seperti hari ni, kita special case kat hari Khamis Seperti biasa, informasi akan diberi di dalam WhatsApp group dan hantar tugasan kepada Miss Ira di WhatsApp ataupun email dan juga kita akan berjumpa di live session nanti. Macam biasa saya nak ingatkan untuk certificate of attendance siapa yang kejap datang, kejap tak datang kan so siapa yang dapat mengkomplitkan semua tugasan tadi alhamdulillah, insyaAllah you akan dapat certificate of completion ini Alright, saya rasa ada apa-apa lagi tak nak tambah? Maybe Dr. Enzo or maybe Mr. Miko would like to add something else, anything else you would like to? Alright, okay. Dr. Nosha, kita boleh teruskan perbincangan. Kalau ada soalan ke apa nak tanya ke sebab Dr. Nosha, kita punya panel masih ada dalam WhatsApp group tu, you all boleh sentiasa tanya untuk dapatkan maklumat ke apa Alright, okay. Thank you very much everyone for your time for today's session. I would like to say thank you very much again to Dr. Enzo, Mr. Miko, Ms. Kadri and those having a time here. Thank you. So we would like to see you guys again on the 25th of June jangan lupa. Okay, thank you very much. Assalamualaikum. Bye.